Fatimah binti Omar, atau lebih dikenali dengan nama pentasnya sebagai Latifah Omar, merupakan bekas Ratu Cantik Singapura tahun 1953 dan pelakon filem Melayu bermula pada era pertengahan tahun 50-an. Beliau yang dilahirkan pada 26 Mac 1939 di Kampung Baru Kuala Lumpur ini merupakan anak kedua daripada tiga orang adik-beradik kepada pasangan Omar bin Putih dan Rahmah binti Kasim yang telah berpisah. Melalui hasil perkahwinan baru ibunya bersama seorang peninju yang bernama Dolah, beliau turut dikurniai seorang adik lelaki yang diberi nama Mahadi. Mahadi. dalam kehidupan berumah tangga. Pada 15 Jun 1956, beliau telah berkahwin dengan seorang peniup trompet profesional, iaitu Seniman Rahmat Ali, yang merupakan bekas suami kepada Seniwati Saamah dan ayah kepada Seniwati Rahmah Rahmat dengan perbezaan jarak umur sejauh 22 tahun. Perkahwinan yang hanya mampu bertahan dalam beberapa tahun sebelum berakhir dengan berpisahan ini, beliau turut dikurniai seorang cahaya mata lelaki yang dinamakan sebagai Afendi. Beberapa tahun kemudian beliau berkahwin buat kali kedua dengan seorang ahli perniagaan yang dikenali sebagai Khairuddin dan turut dikurniai beberapa orang cahaya mata Bagaimanapun, media melaporkan semasa hayat hidup, beliau pernah berkahwin sebanyak tiga kali dan memiliki empat zuriat dan seorang anak angkat serta sembilan orang cucu. Tiada seorang pun di kalangan zuriat beliau menceburi dunia seni sama ada dalam bidang lakonan mahupun bidang nyanyian kerana beliau tidak mengalakkan anak-anaknya menuju cita-cita ke arah tersebut. pada sekitar tahun 1948. Ketika berusia sembilan tahun, setelah ibu bapa beliau berpisah dari kampung baru Kuala Lumpur, beliau telah dibawa oleh ibunya ikut bersama pulang ke kampung halamannya di Singapura. Dan kemudian, ibu beliau berkahwin lain dan sering hidup berpindah randah dari satu tempat ke satu tempat yang lain kerana mengikut suaminya yang berkerjaya sebagai seorang peninju dalam keadaan sedemikian, mahu atau tidak, beliau terpaksa juga menumpang teduh dan mengharapkan sedikit belas kasihan serta kasih sayang dari saudara maranya yang berada di Singapura. Dan boleh dikatakan, kehidupan masa kecil beliau, kekurangan kasih sayang dari kedua orang tuanya. Sehinggalah pada tahun 1953, ketika berusia 14 tahun, beliau telah mencuba nasib dengan menyertai pertandingan Ratu Cantik Singapura. Tuah nasib telah menyebelahi beliau dalam pertandingan tersebut apabila dinobatkan sebagai pemenang pertama dengan membawa gelaran Miss Singapura bagi tahun 1953. Selepas memenangi gelaran Miss Singapura tahun 1953 tersebut, beliau telah dibawa oleh ibunya untuk menghadiri uji bakat lakonan di perusahaan Keris Film. Di bawah perusahaan Keris Film, pembabitan awal beliau di dalam bidang lakonan hanya terpilih memainkan peranan sebagai pelakon pembantu di dalam filem pertama lakonannya yang berjudul Dahlia, di bawah arahan pengarah BS Raj Hans yang mula ditayangkan di Pawagam Coliseum di Kuala Lumpur pada 1 April 1954. Selepas membintangi filem berjudul Dahlia tersebut, beliau telah diberi peluang untuk mengikat kontrak dengan perusahaan Malay Film selama lima tahun Di bawah perusahaan Malay Film, beliau mula disunting sebagai pelakon tambahan untuk membintangi filem keduanya yang berjudul Kerana Kau, di bawah arahan pengarah KRS Sastri yang turut dibintangi oleh Seniwati Mariam, Saadiah Baharom dan Seniman Ahmad Mahmud. Bagaimanapun watak dan peranan beliau di dalam filem tersebut terlalu kecil sehingga nama tidak tercatat di dalam kredit filem. Manakala pada tahun 1954, di atas kehendak seniman P Ramlee, beliau ditawarkan pula memainkan watak dan peranan utama sebagai gadis pulau yang bernama Melati di dalam filem lakonan ketiganya yang berjudul Panggilan Pulau di bawah arahan pengarah S Ramanathan. Di dalam filem asalnya yang berjudul Pengembaraan Zulkifli, sebelum ditukar kepada Panggilan Pulau tersebut, beliau masih belum dapat memperlihatkan bakat dan kebolehan berlakon yang sebenarnya. Sehinggalah pengarah P.N. Rao menawarkan beliau memainkan watak dan peranan utama dalam filem keempatnya yang berjudul Merana pada tahun 1954. Menerusi lakonan yang cukup cemerlang di dalam filem Merana yang turut dibintangi oleh seniman P. Ramlee dan seniwati Siti Tanjung Perak tersebut, beliau mula menjadi perhatian beberapa orang pengarah untuk membintangi filem-filem di bawah arahannya sebagai pelakon utama. Namun setelah membintangi sekitar lebih lima buah filem sebagai pelakon utama, beliau mula mengundurkan diri dari perusahaan Malay film setelah tamatnya kontrak pada tahun 1957 dengan filem terakhir lakonan beliau yang berjudul Putra Bertopeng di bawah arahan pengarah KM Basker. pada sekitar tahun 1958. Setelah tamatnya kontrak di bawah perusahaan Malay Film, beliau ditawarkan pula dengan kontrak baru yang lebih baik dari perusahaan Kathai Chris Film. Di bawah perusahaan Kathai Chris Film, Beliau mula mencapai puncak populariti sebagai bintang filem termasyur apabila menjadi rebutan para pengarah bagi memainkan watak dan peranan utama di dalam filem yang kebanyakan bertemakan bangsawan. Boleh dikatakan sekitar lebih 26 buah filem yang telah dibintangi oleh beliau di bawah perusahaan Katay Kris Film tersebut di mana tujuh buah filem daripadanya merupakan gandingan beliau sebagai pasangan kepada seniman Nordin Ahmad di dalam filem. Dengan keserasian tersebut, beliau dan seniman Nordin Ahmad pernah digelarkan sebagai loving couple on silver screen oleh penggemar-penggemar filem Melayu ketika itu. wat yang cantik rupawan bertahi lalat di bawah bibir ini setelah membintangi sekitar lebih 30 buah filem sejak menceburkan diri di dalam dunia lakonan bermula dari tahun 1953 sehingga tahun 1966 mula memperlahankan aktiviti seninya Beliau hanya menerima tawaran lakonan dalam beberapa buah filem sahaja antaranya filem berjudul Putus Sudah Kasih Sayang pada tahun 1971 di bawah arahan seniman P. Ramli terbitan perusahaan Studio Merdeka Film. Dan lakonan beliau diakhiri dalam filem yang berjudul Hati Batu pada tahun 1973 di bawah arahan seniman M. Amin yang merupakan film terakhir di bawah terbitan perusahaan Katai Kris Film sebelum perusahaan tersebut menamatkan operasi sepenuhnya Dalam masa yang sama, beliau juga telah mengambil keputusan untuk meninggalkan dunia lakonan buat selama-lamanya bagi menumpukan sepenuh perhatian kepada keluarga dan membesarkan anak-anak. Walau bagaimanapun, setelah 26 tahun menyepikan diri dari sebarang aktiviti seni, jasa dan pengorbanan beliau sepanjang mengukir nama sebagai bintang filem tidak pernah dilupakan apabila beliau telah dianugerahkan penghargaan sebagai pelakon veteran wanita di dalam Festival Filem Malaysia ke-14 pada 7 November 1999 dan anugerah bintang legenda di dalam Festival Filem Malaysia ke-22 pada 8 Ogos 2009. Pada 26 Januari 2010, setelah hampir 37 tahun menyepikan diri dari sebarang aktiviti seni dan khabar berita dari pihak media, sebuah video lawatan dari Persatuan Seniman telah muncul di alam maya bagi mengubati kerinduan para peminat-peminat lama dan baru yang telah menganggap beliau sebagai primadona filem Melayu yang tidak harus dilupakan. Walaupun usia beliau yang telah memasuki ke angka 71 tahun pada ketika itu, peminat-peminatnya masih mengharap beliau muncul kembali mewarnai dunia seni tanah air seperti rakan-rakan seperjuangannya yang masih tersisa. Namun beliau tetap menolak kerana lebih selesa menjadi ibu dan nenek kepada cucu-cucunya sepenuh masa serta tiada sekelumit pun kerinduan yang pernah terbit di hati untuk beliau kembali semula ke dunia lakonan setelah tekad meninggalkan dunia yang penuh dengan populariti tersebut pada tahun 1973 tanpa sebarang paksaan. Dalam tempoh persaraan tersebut, pelbagai tawaran lakonan yang datang pernah ditolak beliau sehinggalah pada tahun 2012 di mana pada tahun 2012 tersebut, setelah puas dipujuk rayu dan demi menjaga hubungan serta persahabatan baik, antara beliau dengan seniwati Mariani yang pernah sama-sama mengharungi dunia populariti di studio Jalan Ampas suatu tika dahulu. Akhirnya beliau muncul buat kali pertama dan terakhir sebagai Azizah. Di dalam sebuah telefilm yang berjudul 50 per 50, di bawah arahan seniwati Melissa Saila, terbitan kus semangat aktor sendirian Berhad yang telah ditayangkan secara anumerta di saluran TV1 di Radio Television Malaysia pada 8 Ogos 2020 pada pukul 3 petang. Seiring Perjalanan Waktu keterbiasaan berhadapan dengan kehidupan di dalam serba kekurangan sudah tidak asing lagi dalam diri beliau. Di mana di usia yang semakin senja, beliau hanya menginap di tingkat 10 di rumah Pangsapuri sekitar Taman Keramat Kuala Lumpur bersama anak dan cucunya. Namun itulah fitrah hidup yang sememangnya sukar untuk diungkap, terutama perihal tentang perkahwinan, penceraian dan kematian, semuanya sudah tertulis sejak azali lagi. Tetapi jika dibicarakan tentang perihal beliau di Nusantara Melayu ini, dari golongan orang biasa, para menteri sehinggalah kerabat istana, cukup kenal dengan sosok primadona jelita bertahi lalat di bawah bibir yang satu ini, apabila berita telah dikejutkan dengan pemergian beliau menghadap Ilahi pada 9 Jun 2013, sekitar pukul 6.9 petang setelah menjalani pembedahan ulser usus di unit rawatan rapi di Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia di mana seminggu sebelumnya, beliau telah dimasukkan ke hospital berkenaan dan doktor turut memaklumkan bahawa usus beliau telah membengkak serta tersumbat dan perlu menjalani pembedahan untuk menjadikan keadaan beliau kembali stabil. Namun pembedahan yang dilakukan tersebut menemui kegagalan dan nyawa beliau tidak dapat diselamatkan lagi. Jenazah beliau telah dibawa ke Masjid Al-Khairiyah EU Tiga Taman Keramat Kuala Lumpur untuk disempurnakan buat kali terakhir sebelum selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam EU Empat Lembah Keramat. Kuala Lumpur sekitar pukul 11.20 pagi pada keesokan harinya. Al-Fatihah.